nama bayi laki-laki Islami awalan huruf A. Akbar Kaisar Nurdafa. Akal Bahir. Ahdan Ziyad. Akif Said. Akmal Majid Al Faruk. Akmalus Zuhair. Akram Farjana Khairuddin. Akram Ziyad. Al-Amin Rafli Abqori. Al-Ghazali Saqib Ananda Reza. Al-Ghazali Saqib Rabbani. Alamgir Abrisam Arif. Aldebaran Nathan Pradipta. Alen Zeraun. Alham Fadul Rahman Najib. Ali Hasan Aminuddin. Ali Omar. Ali Saiban Ulia. Alif Hafiz Zarkan. Alim Ibar Durrahman. Alimun Hanif. Al-Khalifi Zikri Hadi. Al-Khalifi Zikri Hamizan. Al-Tafut Tauhid. Amaluhu Muradullah. Amin Zuhdi. Amir Mahmud. Amiruddin Al-Kirami. Amirul Mukminin. Amjadus Sidki. Amrullah Az-Zaki. Amrullah Rafi Diyahul Haq. Anas Izzul Hadif. Anas Ulwanulujab. Andi Muhammad Sabit Gais. Anis Zainul Arifin. An-Nasai Imaduddin. Anshari Amrullah. Antarul Imaduddin. Antoni Tristan Al-Jaras. Anwar Zaki Makarim. Anwarul Makarim. Akib Mukhtar Hakim.
Aqil Ahdan. Aklan Harith Ridaudin. Arzaka Ramzi Alden. Arya Zaguna Amrullah. Ardiman Akhal. Arfan Abdul Hafiz. Arfan Hasif. Argani Saiful Islam. Arhab Rehan Ardani. Arhabu Rizki. Ari Rifik Abbasi. Arik Rifit Al-Fatih. Aris Atskan Saiful Islam. Arsaka Virendra Syafwan. Arsalan Tufail. Arsyad Abdul Azim. Arya Amar. Asimul Ghaffarullah. Asraf Zahirul Ubaid. At-Tabarani Muntasir. At-Taila As-Sakandari. At-Talah Musyaffa. Jibril Ganendra. Hamizan Ivander Kalfani.